Dan yang diraihkan uh, semua pembentang untuk ICODS 2025. Baik, untuk uh, petang ini, tajuk kajian saya uh, adalah bertajuk Kajian Perbandingan Sistem Kutipan dan Agihan Zakat antara Malaysia dan Arab Saudi. Baik, seperti yang kita tahu, zakat merupakan salah satu daripada rukun Islam yang ketiga. Sebentar. Zakat merupakan uh, salah satu daripada rukun Islam yang ketiga selepas mengucapkan dua kalimah syahadah dan solat dan ja zakat menjadi antara asas utama keimanan seseorang muslim dan dapat dijadikan sebagai penanda tahap penghayatan keislaman seseorang selain itu amanah zakat juga mencerminkan komitmen solidariti seorang muslim terhadap kesejahteraan sesama umat Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah, surah At-Taubah ayat 103 ambillah sebahagian daripada harta mereka menjadi sedekah yakni zakat supaya dengannya engkau membersihkan mereka dan mensucikan mereka dan doakanlah untuk mereka kerana sesungguhnya doamu itu menjadi ketenteraman bagi mereka dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui Jadi Zakat merupakan uh, salah satu instrumen dalam pembangunan yang berkeadilan masyarakat dan pelaksanaan zakat uh, pada masa kini cenderung bersifat pasif yang mana hal ini uh, berkemungkinan uh, disebabkan oleh kefahaman yang menekankan aspek normatif zakat yang mempunyai as uh, yang normatif zakat semata-mata yang pada hakikatnya tujuan uh, pelaksanaan zakat adalah sebagai amalan ibadah uh, yang mempunyai aspek sosial ekonomi. Dan secara asasnya, zakat yang diaplikasikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai strategi untuk mewujudkan uh, kesamarataan ataupun pemerataan ekonomi dalam masyarakat. Yang ini dapat dijelaskan bahawa sistem kutipan dan agihan zakat memainkan peranan yang sangat penting dalam memastikan keadilan ekonomi serta memperkukuhkan jaringan keselamatan sosial dalam sebuah negara. Seterusnya, untuk uh, penyataan masalah, keberkesanan sistem kutipan dan agihan zakat berbeza antara negara dan bergantung kepada struktur pengurusan yang diamalkan. Seterusnya, terdapat persoalan mengenai tahap kecekapan pengurusan zakat serta sejauh mana ia memberi impak kepada pembangunan sosioekonomi golongan asnaf. Seterusnya, perbezaan pendekatan pengurusan zakat antara Malaysia dan Arab Saudi menimbulkan keperluan untuk dinilai secara perbandingan. Yang mana, kajian perbandingan ini penting bagi mengenal pasti kekuatan, kelemahan dan potensi potensi uh, penambahbaikan sistem zakat itu sendiri. Seterusnya seterusnya objektif kajian untuk menganalisis sistem uh, kutipan zakat di Malaysia dan di Arab Saudi serta menilai sistem agihan zakat di kedua-dua negara. Seterusnya, membandingkan keberkesanan pendekatan takbir urus dan strategi pengurusan zakat antara Malaysia dan Arab Saudi. Baik, sekarang kita lihat kepada persoalan kajian. Apakah bentuk kaedah kutipan zakat yang diamalkan di Malaysia dan Arab Saudi? Yang kedua, bagaimanakah proses agihan zakat yang dilaksanakan di kedua-dua negara ini? Seterusnya, yang ketiga, apakah perbezaan utama dalam... Uh, pendekatan pengurusan zakat yang memberi kesan kepada keberkesanannya di Malaysia dan Arab Saudi seterusnya okay. seterusnya uh, sorotan literatur ok, uh, bagi konsep dan institusi zakat ada uh, relat like sikit di sini kerana rujukan untuk sorotan literatur ni Uh, saya letak di sebelum akhir. Tapi tak apa, saya akan huraikan satu-satu. Uh, Baik, asas konsep zakat. Sorotan literatur ni membincangkan tentang asas konsep, konsep zakat dan peranan institusi zakat dalam konteks pengurusan moden serta uh, yang merujuk kepada uh, yang ataupun yang diambil daripada kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan sistem kutipan dan agihan zakat di Malaysia dan di Saudi. Iaitu zakat pada secara teorinya dibayar oleh golongan yang berada ataupun golongan yang berkemampuan dan diagihkan kepada golongan yang memerlukan dengan matlamat agar manfaatnya sampai kepada asnaf secara optimum. Dan uh, di dalam Al-Quran tidak dihuraikan ataupun Al-Quran tidak menghuraikan aspek ketipan zakat secara terperinci. Namun Uh, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan proses kutipan zakat dengan jelas. Sebaliknya, Al-Quran memberi panduan khusus berkenaan pengagihan zakat. Sebagaimana dalam surah At-Taubah ayat 60 yang bermaksud Sesungguhnya zakat itu hanyalah untuk orang-orang fakir, orang-orang miskin, pengurus-pengurus zakat, para mu'alaf yang dijinakkan hatinya untuk, untuk memerdekakan budak, Orang-orang yang berhutang untuk jalan Allah Dan orang-orang yang sedang Dalam perjalanan sebagai Sesuatu ketetapan yang diwajibkan Allah dan Allah maha Mengetahui lagi maha bijaksana Jadi ayat tersebut uh, Dalil tersebut menjelaskan bahawa Zakat ditetapkan bagi Golongan fakir, miskin Amin, muallaf, hamba Individu yang berhutang dan Mereka yang berjuang di jalan Allah serta orang-orang yang Bermusafir dan Uh, institusi zakat juga uh, telah wujud sejak zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan malah menjadi uh, simbol keprihatinan Islam terhadap keadilan sosial, keseimbangan ekonomi dan kebajikan masyarakat. Dan menurut uh, Rosi Irizal dan Abdul Hafiz juga uh, dalam, era, uh, dalam, dalam era globalisasi dan uh, perkembangan teknologi yang kini institusi zakat berdepan dengan cabaran yang lebih kompleks dan uh, maksudnya bukan sahaja dari sudut kecetapan operasi tetapi juga dalam memastikan uh, integriti dan etika pengurusan Islam terus terpelihara. Dan oleh itu takbir urus zakat mestilah didukung oleh kerangka nilai yang uh, berpaksi, yang berpaksikan makasih syariah. Seterusnya, Seterusnya, uh, walaupun pembayaran zakat melalui uh, institusi formal semakin meluas, masih terdapat individu yang memilih untuk menyalurkan zakat secara langsung kepada asnaf kerana uh, ketidakpuasatian terhadap aspek ketulusan dan kecekapan perkhidmatan institusi zakat. Yang ini di Malaysia. Yang ini di Malaysia. Manakala di Arab Saudi, seperti yang dijelaskan uh, oleh uh, Hilal 2023 zakat berperanan sebagai pengganti cukai bagi warga negara Muslim dan kerajaan mewajibkan pembayaran zakat ke atas sampai semua bentuk kekayaan termasuk tenakan, hasil pertanian, perdagangan, simpanan luar serta pendapatan profesional. Okay. Seterusnya, uh, untuk metodologi kajian, kajian uh, Kajian kualitatif berbentuk pembandingan antara Malaysia dan Arab Saudi dan data diperoleh melalui analisis dokumen institusi zakat dan sumber akademik. Seterusnya, analisis kandungan digunakan untuk menilai kutipan, agihan, keberkesanan dan cabaran. Seterusnya, yang terakhir, analisis berpandukan kerangka takbir urus zakat. Baik, untuk dapatan kajian, uh, saya tak akan baca slide satu-satu sebab memandangkan tajuk kajian kita, tajuk kajian saya uh, kajian perbandingan, jadi saya akan saya minta izin moderator untuk saya sampaikan slide dalam bentuk macam ni boleh ok, uh, baik kita terus masuk kepada uh, perbandingan ataupun uh, perbezaan antara uh, sistem kutipan zakat ataupun sistem zakat di Saudi, uh, di Malaysia dan di Arab Saudi. Yang pertama dari aspek kutipan, Malaysia uh, diurus secara teragih ataupun di peringkat negeri. Bagi uh, manakala di Arab Saudi, Saudi uh, sistem zakat mereka adalah secara centralized ataupun berpusat. Iaitu diurus oleh agensi uh, kerajaan persekutuan. Seterusnya, agensi utama bagi Malaysia yang menguruskan uh, penghutang zakat ni adalah majlis agama Islam negeri masing-masing. Dan manakala bagi Saudi, Zakat Tax and Custom Authority ataupun ZACA di bawah uh, Menteri Kewangan, mereka yang menguruskan uh, penghutang zakat dan sebagainya. Seterusnya, kuasa agensi zakat di Malaysia. Pengurusan dan pentadbiran zakat dikendalikan oleh MAIN sebagaimana diperuntukkan dalam Enactment, Uh, pentadbiran negeri masing-masing. Seterusnya bagi uh, di Arab Saudi zakcah diberikan kuasa penuh oleh kerajaan melalui Royal Decree dan uh, Ministry Resolution untuk melaksanakan undang-undang zakat menguatkan peraturan kutipan dan menyediakan garis panduan teknikal berkaitan pengiraan dan pembayaran zakat. Seterusnya uh, dari segi Inovasi dan teknologi. Di Malaysia, Malaysia kita mengamalkan kita ada transformasi daripada kaedah tradisi ataupun kaedah tradisional kepada uh, kaedah yang moden yang berasaskan teknologi. Ini adalah termasuk uh, pelbagai cara pengutipan zakat. termasuknya pemotongan gaji, perbankan internet, kad, kad, kredit ataupun debit ataupun mesin auto tailor dan penggunaan teknologi yang menyumbang kepada mekanisme konsistensi uh, untuk memungut zakat. Bagi di Saudi, mereka menggunakan uh, data multi sumber dalam pengukuran zakat ini. Multi sumber maksudnya macam mana? Uh, dari maksudnya dari agensi kerajaan lain. Adanya bantuan daripada agensi kerajaan lain. Contoh, General uh, Organisation for uh, Social Insurance dan General Authority of Customs untuk menilai aktiviti perniagaan dan asas zakat pembayar So, zakat individu di Saudi uh, disalurkan melalui saluran rasmi seperti sistem perbankan yang dikawal selia oleh uh, oleh pihak kerajaan Saudi atau platform digital kerajaan Seterusnya, dari aspek agihan dari aspek agihan pula uh, struktur, struktur institusi di Malaysia kita dah tengok tadi Malaysia lebih kepada teragih ataupun diurus peringkat negeri dan Saudi secara berpusat, centralised. Dan untuk dasar agihan, Malaysia uh, mendekankan sistem agihan yang mematuhi syarak dan prinsip keadilan dan ketelusan yang mana pengagihan ini dibuat kepada kelapan-lapan golongan asnaf mengikut pandangan mazhab syafi'i. Yang Seperti yang saya terangkan pada pendahuluan tadi Siapa yang berhak menerima okay, Seterusnya di Arab Saudi Zakat Di integrasikan Dalam rangka program sosial negara Yang mana uh, Melalui pelibatan Kementerian Keuangan Dan platform data kerajaan Jadi pengagihan ini akan disalurkan Kepada kategori utama seperti uh, Keluarga miskin Keluarga wanita bercerai dan penerima bantuan kebajikan di bawah sistem social security yang mana ini menunjukkan fokus yang rapat dengan program sokongan dan keselamatan sosial negara. Seterusnya, untuk pemantauan agihan, uh, saya dah jelaskan sebentar tadi, tersusun dan terkawal dan selaras dengan masalah syafi'i dan bagi Saudi pula, mereka diawasi oleh pakar fiqh zakat dan pengiraan zakat <coughs> Pengiraan zakat untuk mematuhi uh, hukum syarak kerajaan juga mewajibkan penyediaan laporan tahunan uh, mengenai pelaksanaan peraturan zakat. Okay, seterusnya tahap keberkesanan. Okay, tahap keberkesanan uh, sistem agihan zakat di Malaysia. Matlamat agihan adalah untuk memastikan setiap kategori asnaf mendapat hak masing-masing dan memenuhi objektif maqasid syariah dalam menjaga kebajikan Tapi bagi Saudi, keberkesanan agihan sangat bergantung uh, kepada ketepatan, kutipan dan sistem data mati sumber itu sendiri yang mana laporan tahunan, seperti yang saya jelaskan tadi mereka menggunakan laporan tahunan untuk menilai keberkesanan penggunaan data zakat dari aspek sosial, ekonomi dan pembangunan masyarakat yang mana perkhidmatan zakati zakati di uh, apps di Arab Saudi menunjukkan jumlah agihan yang besar kepada golongan-golongan yang layak. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya untuk perbincangan. Okey, kita telah melihat uh, kepada Pembandingan uh, perbandingan antara sistem zakat di Malaysia dan di Arab Saudi. Kemudian kita akan masuk kepada perbincangan Okey, yang pertama, apakah kekuatan sistem zakat Malaysia? Okey, kita dah tengok perbandingan, sekarang kita nak tahu apakah kekuatan sistem zakat Malaysia. Sistem zakat Malaysia, mereka mengamalkan model terakhir yang saya jelaskan tadi, sebentar tadi, yang diuluskan oleh Majlis Agama Islam Negeri yang mempunyai kekuatan dalam aspek pematuhan syarak dan inovasi kutipan yang mana hal ini membolehkan pengagihan zakat dibuat secara lebih terancang dan menyeluruh jadi uh, di mana agihan wajib dibuat kepada lapan golongan asnaf yang telah ditetapkan dalam Al-Quran sekaligus memenuhi objektif maqasid syariah dalam menjaga kebajikan dan kesejahteraan masyarakat yang mana ini menjum, menyumbang kepada mekanisme komprehensif uh, untuk memungut zakat kerana Malaysia um, Malaysia uh, Malaysia menggunakan Malaysia menunjukkan transformasi uh, yang ketara daripada kaedah tradisi kepada kaedah moden yang ber, berasaskan teknologi yang saya telah jelaskan sebentar tadi manakala Kekuatan sistem zakat di Arab Saudi, mereka uh, bercirikan sistem berpusat iaitu centralised dan berasaskan undang-undang iaitu legalistik. Yang mana kekuatan utama sistem zakat Saudi terletak pada kuasa zakat itu sendiri yang diberikan mandat penuh oleh kerajaan mereka. Yang mana zakat di Arab Saudi berfungsi sebagai pengganti cukai bagi warga negara Muslim di mana kerajaan mewajibkan pembayaran ke atas hampir semua bentuk kekayaan dan sistem ini uh, seperti yang dijelaskan tadi menggunakan data multi sumber dari agensi kerajaan yang lain seperti JOSI, Customs dan sebagainya dan bertujuan meningkatkan ketepatan, kutipan dan pemantauan juga dikukuhkan pemantauan juga dikukuhkan melalui keperluan ke kerajaan untuk menyediakan laporan tahunan mengenai pelaksanaan peraturan zakat dan mencerminkan tahap audit dan kawal selia yang berterusan. Okey. Seterusnya, kita telah melihat kepada kekuatan, seterusnya untuk kelemahan. Apakah kelemahan dan cabaran bagi kedua-dua negara? Baik, di Malaysia, isu utama yang dihadapi oleh institusi zakat adalah berkaitan dengan ketidakpuasan hati terhadap aspek yang aspek ketelusan aspek dan kecep, kecekapan perkhidmatan yang kadang kala menyebabkan individu memilih untuk menyalurkan zakat mereka secara langsung kepada uh, asnaf bagi Arab Saudi cabaran lebih kepada teknikal dan perundangan kerana ini termasuk uh, kegagalan pembayar menyimpan rekod perniagaan yang betul dan uh, memaksa untuk pengguna Uh, penggunaan kaedah dimort basis dalam pengiraan zakat yang boleh menjejaskan jumlah kutipan sebenar selain itu kebergantungan kepada data pelbagai agensi seperti yang saya jelaskan tadi yang mana Arab Saudi menggunakan sistem sebegini juga memerlukan integrasi sistem sistem yang sangat kukuh di mana ketidaksepadanan data data yang tidak sepadan boleh menyebabkan kelewatan dan pelarasan dalam sistem kutipan dan agihan Mohon maaf puan, seterusnya, mohon maaf puan, izinkan kami mengingatkan kembali bahawa masa yang diberikan untuk pembentangan 5 hingga 7 minit. Okey, terima kasih. Okey, seterusnya implikasi terhadap pengurusan zakat dengan negara Islam lain, model sentralisasi, central, centralized Arab Saudi boleh jadi rujukan bagi negara yang ingin integrasikan zakat secara ketat dalam sistem kewangan negara. Tapi mana manakala model uh, teragih daripada Malaysia ni dengan tumpuannya kepada pelbagai saluran pembayaran dan inovasi teknologi boleh dicontohi oleh negara yang ingin memudahkan pembayaran zakat. Jadi uh, kita pergi kepada kesimpulan terakhir sebelum saya tamat. Perbezaan utama sistem zakat dan antara Malaysia dan Arab Saudi iaitu uh, struktur takbir urus mereka yang pertama. Yang kedua adalah tahap integrasi dengan sistem kewangan negara. Malaysia mengambangkan model takgih sudah dijelaskan kekuatan juga sudah jelaskan okey seterusnya dapatan kajian menunjukkan tiada satu model yang mutlak sebaliknya gabungan amalan terbaik mampu meningkatkan keberkesanan pengurusan zakat ini bahagian rujukan Sekian. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh